Okey, baik. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua pelajar-pelajar sekalian? Cikgu doakan semua pelajar dalam keadaan sihat sejahtera, dipermudahkan urusan, diberikan kebaikan, diberikan kesihatan dan diberikan semangat untuk terus kita ulang kaji ya. Ulang kaji sama ada pelajar tingkatan 4 maupun tingkatan 5. Dan pada malam ini cikgu ada tetamu baru. Tetamu baru yang bersiaran di Konti cikgu, jauh di sana, di seberang laut di sana, iaitu kita ada Fisher ya. Fisher. Okey, Fisher boleh perkenalkan diri dulu Fisher. Dari nak okey perkenalkan diri. Okey, nama panggil apa dan dari sekolah mana? Okey, silakan. Silakan Fisher. Hai, saya Fisher dari sekolah SNK Chongchen, Sibu Sarawak. Okey, tingkatan 5. Tingkatan 5 eh. Okey, jauh di Sibu sana eh. Ramai, mungkin ramai pelajar kita tak sampai ke Sibu lagi ya. So, alhamdulillah walaupun kita tak pernah berjumpa, tak kenal siapa, malam ini kita dapat bertentang mata. Okey, kenal Fisher jauh di Sibu, stay nak belajar. Okey, well done. That's a good job. Dan pada malam ini juga cikgu ditemani. Sebelum ni Sofia saja kan. Malam ni cikgu kita ada tetamu seorang lagi, tetamu baru. Kita ada Oyin. Oyin ataupun Ain Najwa. Okey, silakan ya, perkenalkan diri dulu dan dari sekolah mana. Silakan. Assalamualaikum. Hai, selamat malam. Nama saya Ain Najwa binti Muhammad Azmanuddin. Saya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Batu 4, Gerik, Perak. Alright. Okey, juga dari tingkatan 5 ya. Baik, terima kasih kepada Fisher dan Oyin Ain kerana memperkenalkan diri. So malam ini pelajar sekalian, kita nak sambung untuk ulang kaji tingkatan 4 ataupun pelajar-pelajar tingkatan 4 boleh ulang kaji balik tajuk ini, iaitu tentang okay, tajuk daripada bab 5 Persekutuan Tanah Melayu 1948. Dan bagi cikgu pelajar sekalian, mulai bab ini dah agak mudah sedikit berbanding bab-bab sebelum-sebelum ini ya. So 1948, 1957 kot. So dia agak mudah sedikitlah eh. Okey. Baik. So pelajar sekalian, cikgu harap pelajar dah bersedia dengan buku teks eh. Dah bersedia dengan buku teks. Kita tengok daripada bab 5 muka surat 126, 126 hingga muka surat 131 eh. 126 hingga 131, manakala dalam buku Mentor Books cikgu, buku Mentor Books yang ini, buku Mentor Books yang tingkatan 4, okey, pelajar boleh rujuk notanya yang ringkas dan padat. Okey, bermula muka surat 165, 165 nanti kita tengok sama dengan kertas 1 dan sebagainya. Okey, baik. Pelajar sekalian, cikgu harap pelajar-pelajar dah bersedia. Okey, terima kasih di ruangan chat kita ada Is. Cikgu belum okey, Is tak sudi lagi terima undangan cikgu ya. Is, Afifah, Siti Nur Hidayu, okey, Sarah, terima kasih. Okey, sentiasa menemani cikgu di Konti ya. Di Konti ini, dan insya-Allah pada malam ini kita sembang-sembang ya. Banyak pelajar cikgu pun malam ni pun sepatutnya ramai masuk lagi, tetapi mereka ada kelas yang lain, tak apa, no problem. So kita teruskan sahaja. Alright, seperti biasa pelajar sekalian, sebelum kita mulakan kelas, marilah sama-sama kita mulakan dengan umum kitab. Kita hadirkan kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW, para sahabat, ibu bapa, guru-guru. Okey, sekian muslimin dan muslimat dan diri kita insya-Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Baik, seperti biasa pelajar sekalian, yang pelajar yang baru menyertai channel ini, jangan lupa subscribe, like dan share. Semoga ia dapat manfaat dan insya-Allah ini malam ni malam minggu yang terakhir untuk minggu ni. So kita akan jumpa balik pada minggu depan hari Isnin untuk tingkatan 5 ya. So minggu ni kita habiskan, okey, hari ni kita nak habiskan untuk tingkatan 4. Baik. Pelajar sekalian, semua bahan cikgu pelajar boleh ambil balik pada channel cikgu ya. Lagu dan sebagainya, dan program tuition online kita secara percuma ini diinspirasikan oleh Dato' Sri Dr. Samsul Anwar Haji Nasara, itu Menteri Tenaga dan Sumber Asli. Dan insyaAllah akan bersiaran sehingga SPM nanti, dan juga kita cuba menyediakan platform bukan sahaja untuk subjek sejarah, cikgu tengah menyusun okay, untuk subjek-subjek yang lain juga eh. InsyaAllah nanti akan menyusul dari masa ke masa nanti. Baik, so pelajar sekalian, ini objektif pembelajaran kita pada malam ini. Kita nak dapatkan satu sahaja objektif, iaitu memerihalkan latar belakang penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Manakala nombor 2, nombor 3 dan nombor 4 kita akan
bincangkan pada minggu hadapan. So hari ini kita hanya nak fokus kepada latar belakang Perubahan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey, baik. Okey, ini biasa rujukan utama kita dan ini buku teks, okey. Dan ini buku mentor book cikgu yang belum dapatkan, pelajar tingkatan 5, tingkatan 4 boleh dapatkan mentor book sini. Notanya padat, ada soalan kertas 1 dan kertas 2, ada bagaimana ikon, okey, ada bagaimana kita nak buat mengingat dengan pantas, okey, dan diberikan percuma lagi, diberikan percuma dengan kelas, okey, bimbingan secara percuma. Alright. Okey, jom kita terus masuk. Alright, kita nak masuk tajuk perkongsian kita pada malam ini tentang Persekutuan Tanah Melayu 1948. Yeah? Okay, daripada bab 5, 3, 4, Persekutuan Tanah Melayu 1948. Baik, pelajar sekalian, kita terus buat aktiviti yang pertama. Kita nak buat aktiviti mentimeter. Okay, cikgu nak tengok. Okay, cikgu nak tengok sejauh mana kefahaman pelajar tentang tajuk ini. Baik, pelajar sekalian, cikgu nak minta pelajar pergi ke menti.com seperti biasa. Pergi ke menti.com. Okay, Zeti Shamira, dia kata memang kabur ke? Tak. Dia tak kabur kan? Awak kena setting awak punya phone, tukarkan awak punya phone tu, resolution dia. Pergi ke dot belah kanan atas sekali tu, awak tukarkan ataupun dekat gear tu. Di macam gear telefon awak tu, awak tukarkan dia kepada yang paling tinggi. Biasanya 720 ataupun 1080. Ambil yang paling tinggi. Okey, dapat ya? Baik. Pelajar sekalian, okey, pergi ke menti.com seperti biasa, masukkan kod dia 63748815. Baik, soalan yang cikgu nak kemukakan ialah soalan dia berkaitan dengan cikgu minta pelajar jelaskan, okey, apakah pengetahuan asas awak tentang latar belakang penubuhan, latar belakang penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Silakan pelajar sekalian. Pergi ke menti.com, masukkan kod dia, okey, 63748815. Silakan. Okey, soalan cikgu jelaskan latar belakang okey penubuhan persekutuan ataupun pembentukan Persekutuan Malaysia 1948. Silakan pelajar sekalian. Fisher boleh masuk ke? Ain boleh masuk ke? Minta respon Ain dengan Fisher boleh masuk? Boleh. Okey. Alright, cikgu belum terima lagi respon daripada pelajar-pelajar lain. Okey, pelajar lain boleh boleh respon cepat-cepat. Kita nak tengok. Okey, tengok balik. Okey. Alright. Okey, ganti mu. Apa dia tu ganti mu? Oh, ganti MU. sorry. Ganti mu pula. Ganti MU. Okey. Membincangkan asas PTM. Thank you. Untuk merangka perjanjian dibentuk pada 25 Julai 1946. Okey, selain daripada itu, awak boleh kemukakan idea-idea lain yang berkaitan. Apa dia lagi? Apakah latar belakangnya dia ada, okey, apakah sumbangan pihak-pihak tertentu? Apakah jawatan kuasa yang dibentuk? Okey, silakan. Okey. Okey, pelajar-pelajar lain, cikgu minta respon. Kalau yang belum pernah masuk lagi, type saja pergi saja ke Google awak, type saja menti.com, masukkan kod dia 63748815. Okey, 63748815. Okey, gantikan Malaya Union, ganti. Okey, selain daripada itu, boleh bagi isi yang lain untuk merangka perjanjian. Pegawai kanan British, ada UMNO, okey. Ada Raja-Raja Melayu, that's good. Okey, baru 4 orang respon. Okey, pelajar-pelajar lain, awak boleh masuk 2-3 kali masuk, boleh masuk. Sebab cikgu benarkan awak respon sampai 3 kali rasanya. Okey. Okey, selain daripada itu. Okey, apakah jawatan kuasa yang ditubuhkan dalam latar belakang penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948 ini? Okey, cuba bagi tubuh okey, contoh dah bagi dah tu. Tubuhkan jawatan kuasa kerja. Selain daripada itu, apa lagi yang ditubuhkan? Apakah cadangan-cadangan yang dikemukakan? Okey, silakan. Pelajar-pelajar lain boleh? Cikgu, lagi sekali ya, repeat apa tu? Cikgu tak faham. Repeat apa cikgu? Okey, pada ruangan ni ada pada apa
pada slide pun dah ada tu. Awak pergi saja, type saja menti.com. menti.com, awak type 63748815. Dah ada dah pada pada slide yang dikemukakan tu. Type saja. Okey, cepat-cepat sikit lagi. Okey, cikgu nak dapatkan gambaran dulu. Okey, membijakan asas PTM persekutuan. Ada wakil UMNO, that's good. Selain daripada itu, cuba tengok jawatan kuasa apakah yang ditubuhkan. Okey, siapakah antara selain daripada itu, siapa yang terlibat. Okey, adanya Raja Melayu, pegawai kanan British. Okey. Alright, selain daripada itu, boleh lagi pelajar sekalian? Alright. Kita tengok lagi Raja Melayu, Gerakan Nasionalis Melayu. Okay, alright. Thank you. Baik, so di sini pelajar sekalian, kita dapat dah dapat sedikit gambaran. Okay, sedikit gambaran tentang latar belakang, okay, latar belakang pembentukan Penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okay, terima kasih Ayuni, terima kasih Ayuni, terima kasih Zeti, terima kasih Muhabbatun, terima kasih Nur Hadia, terima kasih Fatin Ahmad, terima kasih Ros Mawani, Syazwani Rusnan. Okay, so itu antaranya dia kena ada buku teks baru senang. Okay, okay, mungkin ada pelajar tingkatan 5 mungkin dia tak ada buku teks kan. So gabungan, okay, dah ada jawapan yang baru tu, gabungan Putra AMCJA, bagus ya. Yeah? Okay, alright, so kita nak sambung . Cikgu harap pelajar dah ready, dah bersedia untuk kita sambung, okay, yang berikutnya. Okay, dah cukup yang tu. Baik, pelajar sekalian, okay, kita dapat recall balik, kita nak refresh, kita dapatkan gambaran dulu. Okay, pelajar sekalian, soalan cikgu yang pertama. Okay, okay, soalan cikgu yang pertama, cikgu nak minta respon daripada pelajar. Jelaskan latar belakang Penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Jelaskan latar belakang persekutuan, okay, Penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Pelajar boleh tengok buku teks kan, bermula 126 hingga 131 ya. So dia ada 5 tetapi cikgu tambah lagi 2. Okey, dapat ya? Okey, cikgu tunggu respon dulu sebelum okey, Fisher boleh get ready. Okey, lepas ni cikgu nak minta Fisher terangkan kepada rakan-rakan apakah intipati dalam okey isi penting kepada latar belakang Penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Ini panduan kepada pelajar-pelajar untuk mencari jawapan dulu, mencari fakta dulu yang besar-besar dulu, baru kita nak masukkan yang huraian-huraian yang kecil-kecil itu supaya dia memudahkan pelajar mengingat satu fakta. Okey, so alright, okey, penduduk tempatan melakukan penentangan. Okey, selain daripada itu, alright, kita tunggu sekejap lah ya. Fisher, kita tunggu rakan-rakan yang lain dulu, tengok respon dia. Okey, perkenalkan untuk gantikan MU. Okey, selain daripada itu, cuba tengok dia punya isi penting dulu. Isi penting kepada latar belakang Penubuhan Persekutuan Tanah Melayu. Apa yang dibentuknya, apakah jawatan kuasa yang dibentuk yang kita bincangkan tadi. Contoh tadi kawan kita kata tubuhkan jawatan kuasa kerja, satu markah. Okay. Alright. Fisher, boleh terangkan dekat kawan-kawan Fisher? Boleh. Yang pertama, penubuhan jawatan kuasa kerja. Okay, tubuhkan jawatan. Okay, that's good. Yang kedua, cadangan jawatan kuasa kerja. Okey, nanti kita bagi huraian di situ. Kita melihat apakah cadangan daripada jawatan kuasa kerja. Ketiga, Gerakan Nasionalis Melayu Radikal. Okey, nanti kita akan tengok apakah dimasukkan Nasionalis Melayu Radikal. Okey, terima kasih. Nombor 4, Gabungan Putra AMCJA. Okey, gabungan antara Putra dan AMCJA. Okey, kelima, yang kelima, sumbangan Nasionalis Melayu Radikal. So kita akan melihat daripada latar belakang ini juga, kita akan melihat apakah sumbangan Nasionalis Melayu Radikal. Okey, yang keenam, cadangan Putera AMCJA. Okey, so nanti juga kita akan melihat apakah cadangan yang diutarakan, dibangkitkan oleh AMCJA, bagaimanakah bila cadangan tersebut dikemukakan, bagaimanakah respon tindak balas daripada British. Dan yang terakhir, Penerbakaan rakyat. Alright, so kita akan tengok
apakah cadangan daripada Perlembagaan Rakyat yang dikemukakan okay, daripada Putra dan AMCJA. So pelajar sekalian, untuk latar belakangnya kita faham yang ini dulu. Kita dapatkan gambaran ketujuh-tujuh ini dulu baru kita memudahkan. Okay, so cikgu ulang balik. Tubuhkan jawatan kuasa kerja untuk apa? Merangka, okay, membincangkan tentang Perlembagaan okay, Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu. Itu yang pertama. Yang kedua, kita nak melihat cadangan. Okay, apakah cadangan-cadangan yang dikemukakan oleh jawatan kuasa kerja? Antaranya ialah jaga hak istimewa orang Melayu, menggabungkan negeri Melayu dan dua buah negeri Selat. Ya. Nombor tiga, kita akan melihat okay, gerakan nasionalis Melayu radikal. Siapakah individu-individunya dan apakah yang mereka perjuangkan okay, daripada sini. Dan kemudian kita tengok gabungan antara Putera dan AMCJA. Bagaimana Putera terbentuk dan okay, mengapa mereka bergabung dengan AMCJA dan okay, apakah hasil daripada gabungan tersebut? Okay, macam mana apakah daripada hasil mereka bergabung itu, untuk apa mereka bergabung, dan kita akan melihat apakah cadangan yang dikemukakan oleh AMCJA melalui Perlembagaan Rakyat. Okay, so cikgu harap pelajar dapat sedikit gambaran berkaitan apakah yang kita nak bincangkan. Boleh Ayuni, boleh faham ya? Faham konsep itu baru senang. Boleh Ayuni? Ayuni boleh respon? Okey ke? Okey. Adakah Ayuni? Alright, ini contoh kan, garis masa dia kita melihat daripada PTM 1948, okey okey daripada MU 1946 sehinggalah penubuhan PTM 1948. Okey, baik. So pelajar sekalian, kita nak terus masuk. Okey, pada malam ini cikgu gunakan teknik penyoalan, teknik penyoalan. Baik, pelajar sekalian, okey, cikgu minta pelajar dah bersedia dengan buku teks, sedikit ulang kaji. Kalau tak ada buku teks pelajar, sekalian boleh gunakan mentor book cikgu. Okey, di sini dah ada nota dah. Alright. Baik, kita bincang sama-sama. Baik, soalan yang pertama pelajar sekalian. Okey. Mengapakah PTM, okey, Persekutuan Tanah Melayu ditubuhkan? Silakan. Okey, pelajar sekalian boleh respon pada ruangan chat. Ayuni boleh bersedia untuk nak bagi respon kepada jawapan kepada rakan-rakan? Ayuni pula dah. Ain, Ain. Okey. Ain, apa boleh respon jawapan Ain? Untuk menggantikan Malayan Union yang yang ditolak oleh penduduk tempatan. Alright, so kita boleh pemudahkan. Terima kasih ya. So kenapakah PTM ditubuhkan ialah untuk menggantikan, okay, menggantikan Malayan Union. Itu saja pun dah cukup sebenarnya dalam peperiksaan. Menggantikan Malayan Union yang dibantahkan. Okay, dapat itu yang pertama. Soalan yang kedua, Ayuni lagi. Okay, alright. Soalan yang kedua, siapakah yang merangka perjanjian PTM? Siapakah yang merangka perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 ni asasnya? Alright, siapa? Silakan Ain. Jawatan Kuasa Kerja. Okay, so inilah kita nak melihat pada awal tadi yang menubuhkan, okay, yang merangka perjanjian peringkat awalnya ialah Jawatan Kuasa Kerja. Okey, so nanti kejap lagi kita akan tengok siapakah anggota kepada Jawatan Kuasa Kerja ini ya. Okey, baik. Alright, soalan yang berikutnya pelajar sekalian, kita nak melihat, okey, apakah maksud, ini cikgu bagi dulu ruangan kepada pelajar-pelajar pada ruangan chat. Ini pun sebenarnya kita dah bincang kalau 3-5 kan. 3-5 dalam bab 4 kita telah bincangkan apakah yang dimasukkan juga, ini recall saja balik, apakah yang dimasukkan dengan persekutuan, persekutuan. Okey, kita nak buka, ingat balik pelajar-pelajar 3-5. Okey, ni tajuk penting ya. Tajuk penting juga untuk SPM tahun ni tentang 3-5 bab 4, iaitu tentang konsep persekutuan. Apakah yang dimasukkan dengan persekutuan? Okey, hebat Oyen. Terima kasih Cikgu Hafiz, sahabat saya. Okey, terima kasih. Dah ada dah. Sebelum ni saya menunggu-nunggu kan pelajar-pelajar daripada Hulu Perak. So, Alhamdulillah. Oyen. Oyen dia sambut. Sambut. Okey, Cikgu tunggu hampir setahun menunggu pelajar-pelajar daripada Hulu Perak untuk bersama-sama live dengan Cikgu. Awaklah, okey, pelajar dalam Hulu Perak, daripada luar daripada sekolah Cikgu yang berani sahut cabaran. Well done. Tahniah.
Okay. Okay, so Lia kata gabungan beberapa buah negeri di bawah satu unit persekutuan. Menggabungkan beberapa unit untuk membentuk negara bersekutu. That's good. Okay, Fisher, boleh ulang balik Fisher? Apakah yang dimasukkan dengan persekutuan? Gabungan beberapa buah negeri di bawah satu unit pentadbiran. Okay, so asasnya kita buat gabungan beberapa buah negeri. So kemudian dia ada kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan ataupun kerajaan pusat. Okay, dan satu lagi kalau kita lima, dia tambah satu lagi adanya pembahagian kuasa. Itu asasnya. Okay, persekutuan tu ada apa maksud persekutuan? Gabungan beberapa buah negeri dalam satu pentadbiran. Ada yang paling penting, ada kerajaan pusat ataupun kerajaan persekutuan, ada kerajaan negeri dan adanya pembahagian kuasa. Okay, nah, itu sebagai tambahan. Alright, terima kasih. Teenage Kumar, persekutuan gabungan beberapa negeri, pentadbir, okay, di bawah. Alright, itu kita beri isi tambahan ya kepada pelajar. Alright, so kita tengok yang seterusnya. Okay, penubuhan jawatan kuasa kerja. Okay, kita tengok yang pertama, apakah matlamat? Apakah matlamat penubuhan jawatan kuasa kerja? Okey. Pelajar sekalian, ini antara soalan yang boleh ditanya dalam peperiksaan sama ada ujian awak ke dalam SPM. Ini antara okey, matlamat okey, soalan-soalan begini boleh ditanya dalam peperiksaan. Okey, apakah matlamat penubuhan jawatan kuasa kerja? Silakan. Okey, sebelum kita nak tengok rakan-rakan kita respon pada ruangan ni eh. Okey, pelajar-pelajar lain boleh respon. Afifah, Atira, Zati. Okey, Tinis Kumar boleh respon. Ayuni boleh respon pada ruangan chat. Okey, apakah matlamat penubuhan jawatan kuasa koje? Membincangkan asas perjanjian PTM. Terima kasih Lia. Alright. Okey. Ain, apa jawapan Ain? Boleh respon, boleh bantu kawan-kawan? Okey, matlamat penubuhan jawatan kuasa kerja ni adalah untuk membincangkan tentang asas perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey, nampak ya? Itu jawapan pelajar yang mantap. Maksud dia pelajar sekalian, teknik kemahiran kita menjawab, mesti kita mulakan dengan pangkal ayat. Matlamat penubuhan, okey lagi sekali, macam mana awak jawab tadi? Ain, tengoklah cara Ain matlamat menjawab. Itu antara, okey ya, silakan. Matlamat penubuhan jawatan kuasa kerja ini adalah untuk membincangkan asas perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Ya, yeah, that's good. Itu membincangkan asas perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 dan kita boleh pemudahkan lagi asas perjanjian PTM 1948 diterima. Tak ada masalah. Okay? Baik. Terima kasih. Alright, clear eh? So, itu antara soalan yang boleh ditanya dalam peperiksaan ya. Sama ada kita satu dan sebagainya. So, yang seterusnya kita tengok penubuhan jawatan. Okay, siapakah yang terlibat dalam jawatan kuasa kerja? Okay, siapakah yang terlibat dalam jawatan kuasa kerja ini? Okay, yang dibentuk. Okay, yang dibentuk ini siapakah yang terlibat? Okay. Kita tengok rakan-rakan lain boleh komen pada ruangan chat. Fisher boleh bantu rakan-rakan? Tengok apa jawapannya Fisher? Jawapannya Wakil Raja-Raja Melayu, Ketua okay. Wakil UMNO dan Pegawai yeah. Kanan British. Alright. So kalau cikgu yakin dan sangat percaya pelajar sekalian, kalau bagi jawapan yang ni cikgu yakin dan sangat percaya pelajar boleh jawab Wakil Raja Melayu, Wakil UMNO, Pegawai Kanan British. Tetapi kalau dia bagi nama tokoh, itu agak berat lah bagi cikgu. Bagi cikgu, pelajar cikgu pun agak berat untuk mengingat nama-nama tokoh sebab banyak sangat kan. So paling kurang pelajar sekalian kita tengok yang ni pun okay, hampir memadai kepada pelajar. Ada Wakil Raja Melayu, okay, Wakil UMNO dan Pegawai Kanan British. So cikgu harap pelajar jelas eh. So bagaimana proses kita? So jangan dibebankan pelajar nak ingat semua nama-nama tu, Wakil UMNO tu siapa, Pegawai British siapa, Wakil Raja Melayu siapa, memang penatlah kat awak eh. So kita permudahkan eh, kita permudahkan. Okay. So yang ni cikgu terangkan kepada pelajar, AT Newball, KK Corner, okay, WD Goksal, okay, so ini antara-antara A. Williams, okay, DC, okay, Weatherstone, okay, ini antara tokoh-tokoh. Contoh wakil daripada UMNO, kita tengok Dato' On Jaafar, okay, Dato' Abdul Rahman, Muhammad Yassin, Haji, okay, Haji Megat Yunus, okay, dan wakil Raja Melayu, antaranya Raja Kamaruzzaman, okay, dari Perak, ya, okay, Dato' Hamzah Abdullah, okay, Selangor, okay, Haji Muhammad Syarif Osman, okay, Dato' Ni Ahmad Kamil dari Kelantan, ya. Okay, itu antara tokoh-tokoh yang terlibat okay, dalam jawatan kuasa kerja.
Okey, ada wakil UMNO, wakil Raja Melayu dan wakil British. So pelajar sekalian jangan risau tentang nama-nama tokoh tu. Yang paling penting pelajar ingat yang tiga tadi. Wakil Raja Melayu, wakil British, wakil UMNO. Okey, jelas eh? Ain boleh faham ke? Fisher boleh faham ke? Boleh. Boleh cikgu. Boleh eh? Jelas eh? So kita permudahkan. Alright, so jangan risau-risau tentang nama tokoh. Memang kalau ingat nama tokoh, memang awak tak minat sejarah lah kejap lagi. Yeah? So kita ingatlah mudah-mudah saja. Yeah? Bagaimana kita nak kuasai nama tokoh tersebut, kita buat melalui kertas satu nanti. Baik, seterusnya. Okay, kita tengok cadangan. Nyatakan cadangan okay, yang dikemukakan oleh jawatan kuasa kerja. Nyatakan cadangan okay, jawatan kuasa kerja. Baik, kita tengok. Eh? Okay, pelajar sekalian, boleh komen. Nyatakan cadangan. Okay, apakah yang dicadangkan oleh jawatan kuasa kerja? Apa kerja jawatan kuasa kerja tadi? Mencadangkan, eh, membincangkan tentang okay, perjanjian persekutuan tanah Melayu. Okay, so apakah cadangan yang dikemukakan oleh jawatan jawatan kuasa kerja tersebut? Alright, Fisher boleh get ready. Kita nak tengok respon dulu rakan-rakan lain pada ruangan chat. Okay. Kita tengok respon dulu daripada pelajar-pelajar lain pada ruangan chat. Okey, apakah cadangan yang dikemukakan oleh jawatan kuasa kerja? Silakan pelajar sekalian. Okey. Cikgu masih menunggu jawapan daripada pelajar. Okey, dia ada lima cadangan dia. Pelajar sekalian, kita boleh mudahkan ayat. Ayat dalam konteks tu agak panjang. Kita boleh permudahkan sahaja. Okay, nampak kan? Kalau contoh Nurul Dafina kata mengenakan syarat kewarganegaraan yang ketat. Agak panjang kan? So kita boleh pun mudahkan. Ketatkan syarat kewarganegaraan. Okay? Ketatkan syarat kewarganegaraan. Okay, itu antaranya. Lagi selain daripada itu, kita ambil isi-isi yang mudah-mudah saja. Pelajar sekalian, teknik kemahiran kita belajar ialah kita teknik kemahiran untuk menyusun isi dulu. Kita susun isi yang mudah dulu berada di atas. Yang susah kita letak di belakang sekali. Okey, jaga keistimewaan orang Melayu. Okey, kita boleh mudahkan. Jaga hak istimewa orang Melayu. Boleh. Bagus. Okey. Kemudian, jaga hak. Okey, menubuhkan Dewan Perundangan Negeri. So, kita mudahkan. Satukan negeri Melayu dan negeri Selat. Mudahkan. That's good. Heng Wei Kwan. Okey, bagus. Tinesh Kumar, Nusara. Itu contoh-contoh jawapan yang bagus. Kita permudahkan. Menyatukan semua negeri Melayu. That's good. Senang kan? Satukan semua negeri Melayu. Okey, nampak kan? Okay, Fisher boleh bentangkan kat rakan-rakan apakah jawapan yang awak dapat? Pertama, satukan negeri Melayu dalam satu pentadbiran dan dua puan negeri-negeri Selat. Okay. Pertama. Yang kedua? Yang kedua, pulihkan kedudukan dan kedaulatan Raja-Raja Melayu. Okay. Ketiga, menjaga hak istimewa orang Melayu. That's good. Keempat, tubuhkan Dewan Perundangan Negeri dan terakhir, kenakan syarat kewarganegaraan yang ketat. Ataupun kita boleh pemudahkan lagi kan? Ketatkan syarat kewarganegaraan pun boleh. So ingat pelajar sekalian kan, kita permudahkan ayat. Contoh kalau nombor tiga tu kan, jaga hak istimewa orang Melayu dan kaum lain. Permudahkan. Okay, kita boleh permudahkan. Apa ya? So cikgu ulang balik isi dia, satukan negeri Melayu okay, dan dua buah negeri Selat. Itu yang pertama. Okay, pulihkan dan jaga kedudukan Raja Melayu. Jaga hak istimewa orang Melayu dan kaum lain. Okay, tubuhkan Dewan Perundangan Negeri dan ketatkan syarat kewarga negaraan. So ada lima di situ. Okay, dapat ya? Cadangan yang dikemukakan oleh jawatan kuasa kerja. Cantik, Balkis. That's good. Cantik. Okay. Baik, seterusnya, okey, ini contoh, ini kalau dalam bentuk grafik, ini dalam bentuk grafik, kita bentuk beginilah, so kita permudahkan, okey, baik, selesai. So, satu baru siap. Kedua, kita nak masuk gerakan nasionalis Melayu radikal. Okey, bagaimana pula kita nak melihat gerakan, siapakah yang dimasukkan dengan nasionalis Melayu radikal? Alright, kita tengok soalan dia. Okey, apakah yang awak faham tentang istilah radical? Apakah yang dimasukkan dengan radical? Melayu radical, okey, dan sebagainya, okey? Apakah yang dimasukkan dengan radical-radical ni? Apakah yang dimasukkan dengan radical? Alright. Mungkin Ain boleh terangkan dekat rakan-rakan, apakah yang dimasukkan dengan radical tu? Siapa yang bagi ni istilah radical-radical ni? Silakan.
Radikal bermaksud keberanian mereka menentang British secara terbuka dan membangkitkan perasaan anti-British dalam penulisan. Okay, so radikal ni siapa yang bagi sebenarnya istilah ni? Radikal ni British yang bagi kepada individu, kumpulan, pertubuhan, apa? Radikal ni diberikan kepada individu boleh, kepada kumpulan boleh, kepada persatuan boleh, yang berani menentang, okay, yang berani menentang British secara terbuka, okay. Dan bagaimana mereka buat? Mereka membangkitkan perasaan anti. Anti tu maksudnya tak suka kepada British. Okay, itu maksud dia. Yang paling mudah sekali. Okay, dapat ya? So, agak, right? So, jelas tentang konsep radikal ini. Baik. Seterusnya kita tengok mengapakah golongan radikal membidas, membidas kerajaan British. Okay, kenapa mereka radikal ni bertindak balas kepada kerajaan British? Kenapa? Okay, kenapa golongan radikal ni bertindak balas, membidas tindakan kerajaan British? Alright? Okay, silakan pelajar-pelajar lain boleh respon. Okay, mengapakah golongan radikal membidas kerajaan British? Kenapa? Alright, Fisher boleh ready untuk nak kongsikan bersama rakan-rakan. Okay, get ready. Sekejap kita tunggu dulu pada ruangan chat. Rakan-rakan kita respon pada ruangan chat. Okay, menjalankan perundingan tertutup. Contohnya kita boleh mudahkan ayat lagi kan? Hanya berunding, hanya berunding dengan UMNO je. Tak jemput kaum lain. Tak ada wakil kan? Sebab tu mereka marah kan? Hanya berunding dengan UMNO saja. Sepatutnya berundinglah. Kami tanyalah kami juga kan? Itu maksud dia ya. Baik. Terima kasih. Selain daripada tu. Okay, kerajaan British. Okay. Okay, Tinesh Kumar, that's good. Kerana menjalankan perundangan secara, okay, perbincangan secara tutup dengan UMNO, that's good. Alright. Okay, Fisher boleh terangkan ke kawan-kawan Fisher? Okay, mengapa golongan radikal membidas tindakan British? Silakan Fisher. Fisher? Adakah ataupun talian dia tersangkut? Fisher? Adakah Fisher? Okey, kalau tak ada, Ain, boleh bantu Ain? Untuk menjalankan perundingan secara tertutup dengan UMNO dan untuk mengetepikan PKMM daripada jawatan kuasa kerja. Alright, mungkin talian Fisher tak stabil lah, dia terputus sekejap tu. Baik. Mengapa golongan radikal membidas kerajaan ni? Kerana menjalankan perbincangan secara tertutup dengan UMNO. Sebab tu marah kan? Dan dia ketepikan PKMM. PKMM tu apa dia? Okay, PKMM tu apa dia? Parti Kebangsaan Melayu. Okay, Parti Kebangsaan Melayu Malaya. Ya, okay. So, mereka tak tanya dulu pendapat daripada PKMM. Okay, hanya berundi dengan UMNO secara, tertutup sahaja. Okey, sebab tu. Baik ya. Okey, pelajar sekalian, kita sambung lagi. Yang ni cukup ambil laju sikit ya. Cukup tak nak cerita panjang-panjang kan. So, antara siapakah yang terlibat? Okey, contohnya wakil daripada PKMM ialah dipengerusikan oleh Dr. Burhanuddin Ahilmi. Okey, ada Angkatan Pemuda Insaf iaitu Ahmad Bustamam. Okey, ada GRAM. Okey, contohnya Aziz Ishak dan Abdul Samad Ismail, Hizbul Muslimin iaitu diketuai oleh Abu Bakar Al-Bakir dan Barisan Tani Malaya Batas, okey, diketuai oleh Musa Ahmad. Dan paling senang sekali pelajar sekalian, okey, cikgu nak bagi ya nanti kan, nanti kita tengok satu perkataan, awas batas api ya, nanti kita tengoklah ya, macam mana cikgu nak bagi istilah tu kan. Ini contoh gram, gramnya batas api ha, contohnya ya. Okey, gramnya ada, okey, gram batas api, okey. Okey, nampak ya, itu antaranya lah kalau kita nak ingat kan, ingat nama-nama itu pun dah memadai dah. Okey, nampak ni contoh saya bagi, awas batas api, ha, contohnya. Boleh faham ya? Awas batas api, ha, okey, nampak ya? Awas batas api, gram, okey. Awas gramnya batas api, ha, contohlah, awas gram batas api, ha, contoh ya. Okey, baik. Okey, seterusnya pelajar sekalian,
Alright, ni tentang yang nombor dua, gerakan nasionalis ni. Contohnya, ini secara grafiknya. Alright. Seterusnya pelajar sekalian, kita tengok yang ketiga. Yang seterusnya iaitu gabungan antara putera dan AMCJA. Tadi kita dah bincangkan tentang bagaimana putera kan, kenapa, bagaimana putera akan dibentuk dan mengapa putera bergabung dengan AMCJA. Alright? Dapat ya? Awas geram batas api. Okay? Okay, gabungan putera dan AMCJA. Okay. Di mana pelajar sekalian, golongan Belukar Melayu menubuhkan AMCJA yang dipengerusakan oleh Tan Chen Lo, okay, kerana menganggap British tunduk kepada tuntutan UMNO dan menganggap jawatankuasa tidak demokratik. Okay, tidak demokratik ni kenapa tak, kenapa maksud tak demokratik? Sebab hanya melibatkan UMNO saja dalam perbincangan perundingan. Okay, tak melibatkan kaum-kaum yang lain. Ya, dan AMCJA telah bergabung. Dengan putra, bergabung dengan putra. Baik, ni contoh AMCJA ni, okay, antara tokoh-tokohnya, contohnya John Abel, okay, daripada Malayan Indian Congress, okay, contohnya John TV, right. So cikgu tak nak ulas panjang itu, sekadar makluman kepada semua pelajar sajalah. So kita tengok yang seterusnya pelajar sekalian, gabungan putra dan AMCJA, gabungan putra dan AMCJA. Baik, soalan cikgu, mengapakah AMCJA membantah jawatan kuasa kerja? Okey, mengapakah AMCJA membantah, okey, jawatan kuasa kerja? Silakan pelajar sekalian. Mengapakah, okey, AMCJA membantah jawatan kuasa kerja? Sekejap ya, cikgu nak tengok mungkin Fisher masuk balik ke. Sekejap ya, cikgu tengok balik. Cikgu harap-harap Fisher masuk balik. Sekejap, ada tak Fisher? Okey, okey. Welcome back, Fisher. Alright, biasalah tu ya, talian. Okay, baik. Alright, boleh kita minta Ain dulu sebelum Fisher nak sambung balik sekejap lagi. Baik, mengapakah AMCJA, okay, membantah jawatan kuasa kerja? Okay, silakan Ain. Kerana tidak diwakili oleh semua kaum. Okay, terima kasih. Liu Ziking, Liu Ziking pun malam ni sudah boleh masuk, tapi dia tak boleh masuk live lagi, ya. Okay, sebab itu ada masalah talian. Liu Ziking, alright, jawatankuasa tidak ada wakil, bukan Melayu, that's good. Nurul Dafina, jawatankuasa tidak mempunyai wakil, bukan Melayu, that's good. Okay, tidak ada wakil semua kaum, ya. Selain daripada itu, mengapakah AMCJA dan putera menentang rangka perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948? Kenapa dia menentang? Okay, mungkin Fisher boleh bantu rakan-rakan. Kerana perjanjian ini mereka katakan tidak demokratik, ya, dan perjanjian ini kukuhkan British serta, ya, terdapat isu perkawaman. Ya, okay, tidak demokratik. Okay, sebab apa tak demokratik? Sebab tidak ada wakil kaum lain. Okay, di samping nak kukuhkan kuasa British dan bersifat perkawaman. Kenapa perkawaman saja? Sebab UMNO saja terlibat, kaum lain tidak dipanggil untuk perbincangan. Itu untuk, okay, idea yang kita boleh nilai. Baik, habis tentang ini. Okay, seterusnya kita tengok. Okay, apakah tindakan jawatankuasa kerja akibat, okay, apakah tindakan jawatankuasa kerja akibat penentangan putera AMCJA secara terbuka? Pelajar sekalian, okay, apakah tindakan jawatankuasa kerja akibat penentangan putera AMCJA secara terbuka? Silakan. Okay, kita tunggu rakan-rakan lain. Okay, menunggu respon mereka. Okay, apakah tindakan jawatan kuasa kerja akibat penentangan, okay, putera AMCJA kan? Bila contoh, jawatan kuasa dah bagi cadangan, jawatan kuasa kerja dah bagi cadangan. Contohnya, jaga hak istimewa orang Melayu, hak raja-raja Melayu, membentuk persekutuan iaitu gabungan negeri Melayu dan dua buah negeri Selat, kan? Ketatkan syarat kewarganegaraan. Tetapi mereka ditentang oleh AMCJA dan putera sebab tak ada wakil, tak demokratik, bersifat perkauman. So, apakah tindakan jawatan kuasa kerja apabila melihat penentangan, bantahan daripada putera dan AMCJA? Okay, silakan. Okay, mungkin Ain boleh bantu kawan-kawan. Apa jawapannya Ain?
Jawapan dia adalah cadangan perlembagaan yang telah disemak oleh jawatan kuasa kerja. Okey. Perlembagaan telah disemak. Okey, cadangan perlembagaan yang telah disemak oleh jawatan kuasa kerja. Okey, disemak balik ya. Cadangan perlembagaan telah disemak ya. Telah disemak oleh jawatan kuasa kerja. Disemak balik, revise balik ya. Dan mengapakah AMCJA menentang rangka perjanjian tersebut? Tadi pun kita dah bincang sepintas lalu tentang tak demokratik bersifat perkauman. Okey, habis. Baik, seterusnya kita sikit lagi tentang sumbangan nasionalis Melayu radikal. Okey, kita tengok antaranya tokoh-tokohnya, nanti kita tengok antara tokoh-tokohnya siapa ya. Baik. Okey, kita tengok. Apakah matlamat perjuangan nasionalis Melayu radikal? Pelajar sekalian, apakah matlamat perjuangan? Ini antara soalan yang banyak boleh ditanya. Apakah matlamat perjuangan mereka? Okey, perjuangan nasionalis Melayu radikal. Okey, apakah matlamat perjuangan mereka? Apakah pandangan mereka? Apakah prinsip mereka? Okey, silakan. Cadangan perlembagaan diumumkan kepada awam. Ya, Liu Zikin, cadangan perlembagaan diumumkan kepada awam. Ya, bagus. Okey, selain daripada itu pelajar sekalian, boleh respon tentang yang ini? Fisher boleh, okey, kita nak tengok bebaskan tanah air dari jajahan. Okey, that's good. Bebaskan tanah air daripada jajahan. Okey, selain daripada itu. Okey, alright, bebaskan. Okey, terima kasih Noliana, Davina. Okey, bebas tanah air. Okey, Zeti. Alright, menyatukan tanah Melayu. Okey, thank you. No Sarah Stephanie, that's good. Okay. Apa ya? Okay, baik. Fisher, boleh terangkan kat rakan-rakan apakah matlamat dia? Ada berapa matlamat Fisher? Ada berapa matlamat dia? Enam. Okay, silakan. Yang pertama. Okay, yang pertama. Bebaskan tanah air daripada dijajah. Okay, bebaskan negara daripada dijajah. Okay, yang kedua. Satukan seluruh tanah Melayu. Okay, menyatukan seluruh tanah Melayu. Ketiga. Enggan berkompromi dengan penjajah untuk mencapai kemerdekaan. Okey, ataupun dalam kata lain tak nak bekerjasama kan. Tak nak bekerjasama okey dengan penjajah okey untuk capai kemerdekaan okey. Tak nak bertoleransi ke, buatlah ayat macam tu kan, mana-mana pun yang sesuai okey. Seterusnya. Keempat, perjuangan hak semua kaum. Okey, memperjuangkan hak semua kaum okey. Seterusnya. Kebebasan bersuara melalui apa suara rakyat. Okey, cikgu gabungkan kebebasan bersuara, contohnya daripada penulis Ahmad Bustamam dalam suara rakyat ya. Dan yang terakhir, menentang ketidakadilan. Okey, menentang ketidakadilan. Okey. So, dapat ya? Ini antara matlamat perjuangan daripada nasionalis Melayu radikal ya. Bebaskan, okey. Memerdekakan tanah air daripada dijajah. Okey, satukan tanah Melayu ya, satukan seluruh tanah Melayu, tak nak bekerjasama dengan penjajah untuk capai kemerdekaan. Okey, perjuangkan hak semua kaum. Okey, menuntut kebebasan bersuara, okey, melalui contohnya melalui akhbar suara rakyat, dan menentang ketidakadilan. Okey, kita cikgu permudahkan untuk awak ya. Baik, habis. Alright. So ini gambaran semua sekali ya. So cikgu tak ambil detail lah. Cikgu ambil sikit-sikit saja. Itu saja gambaran yang penting kepada pelajar. Yang paling penting untuk tajuk itu. Okey? Baik. Untuk yang terakhir, untuk slot kita pada malam ini, kita nak bincangkan. Kita nak melihat apakah cadangan yang dilontarkan, yang dikemukakan oleh AMCJA dan Putera. Okey, baik. Kita tengok sama-sama ya. Baik, apakah cadangan Putera dan AMCJA setelah menentang rangka Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. Apakah cadangan? Okey, contoh kami tak nak cadangan pandangan daripada jawatan kuasa kerja. Ini ambil cadangan kami. Okey, so apakah cadangan yang dikemukakan oleh AMCJA dan Putera? Silakan. Nampak ya? Okey, silakan. Ain boleh, okey, perlembagaan rakyat. Okey, bagus kawan-kawan dah respon tu. Ain boleh bantu rakan-rakan? Apakah cadangan mereka? Cadangan mereka adalah perlembagaan rakyat sebagai alternatif kepada Perjanjian Persekutuan 1948.
ya menggantikan kan, mereka mencadangkan menggunakan perlembagaan rakyat, okey, perlembagaan rakyat sebagai okey pilihan lain, alternatif tu maksudnya pilihan lain kepada Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948, okey, pilihan yang kedua lah kan. Baik, seterusnya pelajar sekalian, kita nak melihat, okey, ini panjang sikit ya, nyatakan cadangan yang dikemukakan oleh putera. Okey, ada empat cadangan yang dikemukakan oleh putera. Okey, okey, pelajar lain boleh respon pada ruangan chat. Nyatakan cadangan yang dikemukakan oleh putera. Okey, ada empat cadangan yang dikemukakan oleh putera. Kejap lagi lepas tu dia akan bergabung. Okey, silakan. Nah, kedudukan bahasa Melayu. Terima kasih Tinesh Kumar, Liu Ziking, kedudukan bahasa Melayu, syarat kewarganegaraan. Okey, Fisher boleh respon, boleh bantu kawan rakan-rakan kita, Fisher? Yang pertama, kedudukan bahasa Melayu. Kedua, pertahanan dan haiwan luar negeri. Ketiga, bendera dan lagu kebangsaan. Terakhir, syarat kewarganegaraan. Ya, okey. Kedudukan bahasa Melayu, pertahanan dan luar negeri, bendera dan lagu kebangsaan dan syarat kewarganegaraan. Itu antara idea yang dikemukakan oleh putera. Manakala kita tengok satu lagi sebab dia bergabungkan putera dan AMCJA. So kita tengok pula apakah pandangan yang dikemukakan oleh AMCJA. Apakah idea, pandangan, cadangan yang dikemukakan oleh AMCJA. Alright, Nurlina. Kedudukan bahasa Melayu, pertahanan dan hal luar-luar negeri, syarat kewarganegaraan, bendera dan lagu kebangsaan. Wow, padat, tepat. Okay, sangat ringkas, tepat dan padat. Okay, baik. Liu Ziking dah jawab tu, penyatuan tanah Melayu dan Singapura. Okay, that's good. Yang lain? Ain, boleh respon dengan kawan-kawan, Ain? Oyin? Dia ada enam cadangan. Cadangan yang pertama adalah sebuah kerajaan pusat yang kuat. Cadangan kedua adalah adat istiadat dan agama Islam. Syarat cadangan yang ketiga adalah syarat kewarganegaraan. Keempat, penyatuan tanah Melayu dengan Singapura. Kelima, raja-raja Melayu sebagai raja berperlembagaan. Dan yang terakhir adalah kemajuan politik dan ekonomi orang Melayu. Okey, yang ni cikgu dah susun yang mudah sedikit. Contohnya, okey, membentuk sebuah kerajaan pusat yang kuat, okey, agama Islam dan okey, adat istiadat dan agama Islam, syarat kewarganegaraan, satukan tanah Melayu dengan Singapura, raja-raja Melayu menggunakan raja berperlembagaan dan okey, mementingkan kemajuan politik dan okey, jaga kepentingan politik dan ekonomi orang-orang Melayu. Okey. Dan okey, yang tadi dah. Okey, yang terakhir, okey, kandungan, kita nak melihat kandungan kandungan perlembagaan 1948. Dia ada 10, ini panjang sedikit panjang sedikit. Okey, kita tengok respon daripada kawan-kawan So digabungkan dua-dua idea ni, dicantumkan, digabungkan, okey, maka terbentuklah perlembagaan rakyat. Okey, hasil cadangan daripada AMCJA dan putera dapat. Okey. Okey, Liu Ziking, kerajaan pusat yang kuat, raja-raja Melayu sebagai raja berperlembagaan, kemajuan politik dan ekonomi orang Melayu, adat istiadat dan agama Islam, syarat kewarganegaraan. That's good. Okey, nampak ? So, daripada kedua-dua cadangan ni, putera macam ni, okey, dan AMCJA, mereka bergabung, maka terhasillah, terbentuklah perlembagaan rakyat. Okey, baik. So, kita melihat, okey, kita minta Fisher boleh respon kepada rakan-rakan. Okey, apakah jawapan dia? Ini panjang sedikit Alright, silakan Fisher. Pertama, tanah Melayu disatukan dengan Singapura. Kedua, baik, bahasa Melayu dijadikan sebagai bahasa kebangsaan dan rasmi. Yep. Ketiga, raja-raja Melayu sebagai raja berperlembagaan. Keempat, hal ehwal agama Islam dan adat istiadat Melayu diketuai oleh orang Melayu. That's good. Kelima, perhatian khas kepada kemajuan politik dan ekonomi orang Melayu. Keenam, kewarganegaraan Melayu haruslah dinamakan Melayu. Ketujuh, warna merah dan putih jadi latar belakang bendera kebangsaan tanah Melayu. Kelapan, tubuhkan Dewan Perundangan Pusat dan Majlis-Majlis Negeri. Sembilan, kewarganegaraan yang sama dan kesetiaan tidak berbelah bagi. Dan terakhir, hal ehwal luar negeri dan pertahanan tanggungjawab bersama tanah Melayu dan British. Okey.
supplier sekalian, kalau tengok dari sini, cikgu dah permudahkan. Cikgu ambil isi yang mudah dulu. Okey, contohnya tanah Melayu, okey, disatukan dengan Singapura. Bahasa Melayu jadi bahasa kebangsaan. Raja Melayu guna sebagai raja berperlembagaan. Agama Islam, okey, diketuai oleh orang Melayu. Okey, kemudian perhatian kepada kemajuan politik dan ekonomi orang Melayu. Okey, itu antara intipati isi-isi yang mudah. Contoh warna putih, warna merah jadi bendera kebangsaan tanah Melayu. Okey, kewarganegaraan yang sama. Contoh. Itu antara intipati penting. Ini selalu juga boleh ditanya dalam peperiksaan sebab isinya banyak sampai 10. So kita ambillah isi-isi yang mudah, yang awak mudah faham. Okey, baik. So yang terakhir pada malam ini, okey, ini secara grafiknya okey, yang terakhir pelajar sekalian, kita melihat tentang apakah pandangan British terhadap perlembagaan rakyat yang dikemukakan oleh Putra dan AMCJA. So bila contoh bila Putra British dah buat dah, British UMNO dah buat dah jawatan kuasa kerja, dah bagi carangan. Lepas tu Putra dan AMCJA tak nak terima. Okey, kenapa tak nak terima? Tak demokratik, perkauman, kukuhkan British, tak ada wakil kan. So, seterusnya Putra dan AMCJA mereka buat perlembagaan mereka sendiri. Okay? Cadangkan perlembagaan alternatif yang dikenali sebagai perlembagaan rakyat. So, bila mereka cadangkan tersebut, kita nak tengok balik apakah tindak balas British. Okay, silakan. Ain boleh respon apakah tindak balas. Okay, Liu Ziking dia bagi tolak. Okay, silakan. Ain, respon. British menolak perlembagaan rakyat dan menerima perjanjian PTM yang digubal oleh Jawatan Kuasa Kerja. Okay, so itu pelajar sekalian. Sebenarnya di situ kita belajar satu benda, kita harus berpegang pada prinsip. Okay, berpegang pada prinsip kita. Kalau kata-kata kita dah setuju yang tu, kita berpegang pada itu. Itu dari segi prinsipnya. Tetapi dalam konteks yang lain, kita perlu ada proses musyawarah, perbincangan dan toleransi di situ perlu ada juga. So, dia ada timbal balas, win-win situation. Begitulah Baik, seterusnya. Okay, bila dah contoh kita tengok. Oh, dah lah kami bagi carangan, British tak nak terima pula. So, apa pula tindak balas daripada, kita tengok apakah tindak balas Putra dan AMCJA apabila British tolak perlembagaan mereka? Okey, tolak perlembagaan rakyat yang mereka kemukakan. So, Fisher, boleh tengok apa respon jawapan awak? Mereka anjurkan hatal. Padahal itu tutup semua kedai dan hentikan kegiatan ekonomi oleh peniaga. Okey. So, mereka anjurkan hatal. Hartal itu tutup semua kedai, hentikan kegiatan ekonomi. Okay, di mana mereka lancarkan protes, protes tanpa keganasan. Tutup sekolah, tutup kilang, tutup kedai, pejabat ladang kan. Itu contohnya kan. Tapi kalau kita sekarang bukan hatal kan. Kita ada COVID sekarang kan. Hari Hatal se-Malaysia di bandar utama disokong oleh Dewan Perniagaan China. Okay, baik. Okay, ini juga kalau hatal ni biasanya kita boleh masukkan dekat soalan kertas satu. Banyak boleh tanya pada soalan kertas satu. Apakah maksud hatal? Hatal ialah okay, protes tanpa keganasan, tutup perniagaan. Itu antara soalan yang boleh ditanya. Okay, baik. Okay, pelajar sekalian. Habis, Alhamdulillah kita dah habis untuk 5.1. InsyaAllah minggu depan kita akan bincang 5 poin. Minggu depan kita dah habis untuk sikit lagi bab 5 sebab 5.2, 5.3, 5.4 tu agak mudah untuk agak mudah untuk pelajar kita kuasai Oh yeah. Alright, pelajar sekalian jom. Last untuk malam ini. Okay, malam ni cikgu masih kekalkan Sokratif. Minggu depan minggu depan kita akan buat game. Cikgu nak bagi word wall. Tapi word wall cikgu tak boleh buat secara live kan, pelajar kena buat sendiri-sendiri. Cikgu tak boleh tengok apa sejauh mana kemampuan awak. So malam ini cikgu akan buat melalui Sokratif. Okay, Sokratif sebab apa? Cikgu nak tengok secara live. Okay, so kita nak buat latihan seperti biasa pelajar sekalian. Okay, last untuk kita ada 6 minit lagi ni. Masuk dekat sokratif.com. Okay, masuk dekat sokratif.com. Okay, sokratif.com. Okay, kemudian okay, masuk login. Okay, pergi ke login, ambil student login. Student login. Dan seperti biasa, masukkan kod dia T4Sejarah2021. Masukkan kod dia T4Sejarah2021. Okay, masukkan kod dia
Timpat Sejarah 2021. Okey, dan dah masuk. Okey, dapat ya. Cuba harap Ain dah masuk ke? Ain Fisher dah boleh masuk ke? Dah. Boleh, sudah masuk. Baik. Okey. Baik ya. Okey, dah boleh jawab sekarang soalan yang cikgu kemukakan saya tu tentang 5.1 sahaja. Okey. Alright. Silakan. Kita tengok siapa yang sedang mendahului ya. Okey. Wow. Siapa ni? Jawab siap dah. Oh, ni jawab. Lu Jin Lee. Ha, dia dah tahu ya trik cikgu. Okey, dia jawab siap dah. Okey, ada 12 soalan. Ada 12 soalan. Zam Javid. Terima kasih Zam Javid. Malam ni apa ni tak ada Edina. Apa anak sahabat awak tak ada malam ni Dina tak ada, cikgu tak nampak malam ni. Dina Khalida. Okey, tak nampak malam ni. Zam Javid saja ada. Okey, Akil Khidam. Akil Khidam SMKPP. Fisher ada, Liu Zi King. Alright, Muhabbatun Nisa, Nobita apa ada? Wow, Nobita pakai apa ni? Nobita mesti dapat jawapan dengan Doraemon ni. Okey, Nobita mesti dapat jawapan dengan Doraemon sebab tu dia betul tiga-tiga soalan. Okey. Baik. Zeti, okey, pelajar-pelajar lain, okey, respon, okey, kita tengok. Alright. Pelajar soalan nombor 5 ni susah ke? Cuba tengok ramai yang salahnya. Pan FPOK MCU sebenarnya Bikum menunjukkan yang kumpulan yang menjadi AMCJA. Mengapakah kumpulan tersebut menolak perjanjian jawatan kuasa tidak melibatkan wakil UMNO? Jawatan kuasa kerja tidak mempunyai wakil bukan Melayu. Jawatan kuasa kerja tidak melibatkan majlis raja-raja. Jawatan kuasa kerja terdiri daripada pegawai British. So jawapannya jawatan kuasa kerja tidak melibatkan Alright. Okay, okay, okay. Tidak melibatkan majlis raja-raja. Okay. Ini macam tersilap ni. Jawatan kuasanya tidak mempunyai wakil bukan Melayu. Sepatutnya B. So, typo. Nanti cikgu check balik tagging jawapan ya. Sebab cikgu tengok ramai jawapan C ni apa, soalan 5 ni salah. Mungkin dekat situ memang salah jawapan ya. Betul. Jawapan awak tu betul. Jawapan awak tu betul. Mungkin cikgu tagging jawapan tu salah. Cikgu tagging jawapan salah ya. Cikgu tagging jawapan tu salah. Okay. Alright. Teruskan, kita ada sikit masa lagi, kita ada 2 minit lagi untuk perbincangan kita . Alright. Alright. So nombor 5 tu tagging jawapannya salah tagging jawapannya salah. Jawapan yang awak bagi tu majoriti betul. Jawapannya betul. Okey. Tidak ada wakil bukan Melayu kan? Tagging jawapan dia tu B sepatutnya. Sepatutnya B. Ramai cikgu tengok jawab B Sepatutnya B bukan D okey. Minta maaf. Tagging jawapannya tu salah. Tagging jawapan tu salah. Yang lain tu betul lah tu. Kalau hijau tu betul. Okey. Nombor 7, bahawa sekalipun kemerdekaan telah dicapai oleh golongan moderat, tetapi sejarah membuktikan bahawa golongan nasionalis radikal juga mempunyai sumbangan kepada pencapaian siapakah pemimpin dia. Okay, alright. Dr. Ismail yang kat bawah gambar tu kan, Dr. Ismail Abdul Rahman kat bawah gambar tu, okay, ada gambar orang tu. Okay, Dr. Ismail. Alright. Okey, maksudnya Fisher, jawapan awak semua betul . Jawapan Fisher semua betul. Sebab nombor 5 ni salah. Nombor 5 ni kesilapan daripada cikgu daripada tagging jawapan. Tagging jawapan cikgu salah. Okey. Baik. Dapat ya? So tahniah Fisher, cikgu tengok siapa lagi yang jawab betul semua ni. Alright, Sharon, Zanjavid. Okey, that's good. Terima kasih atas respon pelajar-pelajar. Okey, pelajar sekalian. So kita nak habis dah untuk malam ini. So dah pukul 10 malam.
So, pelajar sekalian, jangan lupa yang baru masuk bersiaran di channel Izi Sejarah, jangan lupa subscribe, like dan share. Semoga ianya bermanfaat kepada pelajar-pelajar. Okey, pada malam ini kita telah habiskan tentang 5.1. 5.1 iaitu tentang latar belakang penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1957, di mana kita melibatkan antaranya penubuhan Jawatan Kuasa Kerja, kan, cadangan Jawatan Kuasa Kerja, okey, penubuhan, okey, Putera dan AMCJA, cadangan daripada Putera dan AMCJA, kan, lepas tu sumbangan daripada apa, Nasionalis Melayu Radikal, cadangan daripada AMCJA dan Putera, okey, kemudian kita ada Perlembagaan Rakyat, okey, itu antara intipati yang kita bincangkan. Alright, so pelajar sekalian, jangan lupa temu janji kita pada minggu depan, iaitu pada hari Isnin, untuk kita sambung bab 5, tingkatan 5. Okay, alright, so nanti apa-apa cikgu update dekat awak, dekat group. So ajak-ajaklah rakan-rakan yang lain supaya kita bersama-sama ulang kaji belajar secara santai. Okay, semoga perkongsian kita pada malam ini bermanfaat untuk awak, untuk kita ulang kaji balik, ya. So, cikgu doakan semua pelajar dalam keadaan sihat sejahtera, dipermudahkan, diberikan kesihatan yang baik, dijauhi daripada wabak penyakit. So, cikgu harap Ain dan Fisher akan terus bersama dengan cikgu bersiaran live ini pada minggu hadapan juga, ya. So, tahniah cikgu ucapkan. So, itu saja untuk pertemuan kita pada malam ini. Okay, insyaAllah kita akan berjumpa lagi pada next siaran. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi. Bye-bye. Okay.